Dokri secondary school ya. UP school baru aku nih. Namen tadi ada school nak orang. Oh, gak sulah kasih biapan. Ya, abri kedua nana nganga. Tidak sedo. Ramat juga lah. Oh eh. Check them. Allah terumat. Dileng keting gue pak. Ya nak dok rin deling ketum. Enggak pas semua nak sokpa sih kandal deh. Ya mahari rang ni nangani rang naik pakai barang kusal bajok. Iba kan bari rang sus lah. Biar perang ni nama sungi nok ni. Jaga rang deh dong nade. Kasih rang deh. Boleh wah kerang kasih ya. North Garo is in the Lengatum. Yan Hadok area. Wow, biar perang gak sya sak. Aduk ni ruram barah tak pli. Biar gak sya ansing ah. Kecik. Uci. Wow, dak pli gue ini. Amra rasa. Tangka sai-sai mana ni saya dek. Sangat tau dek kone dek ingah. Tapi ni ya ramarang kon tisa ni eroi nga biar perang nama hansinya ni tua lah abis yang potong potong dekat kak bahkan nak barang nampai taya kena kena kapa kang pula Lake River sekarang ni kena cuma Lake River nak bawa kucing apa juga tu korai mana cuma Nikmat saja sih dah awal sen kejok yang dek na. Harbat kain ya ya. Dek river ko daun kejok tengah ya. Lek ni deh, bapak lemba ya, songrang nukrang kat sini, awak ni kau mending tak keruh ni ingat sengat tau. Ya biar perang sih, dah usah first time mungkin deh, bapak lemba. Biar perang kau kat sini ni kah.
Dolongan gak su pelak kak saya. Cue. Raman gak su rasa weng-weng berita biasa. Doki Bajar ya. Bajar ni harga lumayan besar. Mesti baru mu. Cao tu macam tu tadi kon bapa jong. Sangat ramai. Wan tu pok sabit je bilang cukup ah, eh bapa. Wan tadi kepe, wan ugu barang pun kau kon bapa.